Assalamualaikum warahmatullahi, salam sejahtera. Apa khabar anda semua? Jadi insyaAllah kali ini video kita agak berlainan sikit. Sebab kali ini saya nak cuba-cuba untuk buat video reaksi ataupun reaction video. Di mana video reaksi ini insyaAllah saya akan memainkan satu video, sama ada video yang viral ataupun video yang saya fikirkan sesuai untuk dimainkan, dan saya akan memberikan reaksi terhadap video-video tersebut serta memberikan komen serta ulasan saya on the spot berkenaan dengan video-video yang saya mainkan itu. Jadi untuk permulaannya, sebab ni first time kan, jadi saya nak memainkan sebuah video yang terkini sebenarnya daripada mantan Timbalan Presiden PAS yang juga kini merupakan Presiden Parti PAN, iaitu Abang Mat Sabu kita. Video yang terkini yang dia main gitar tu. Tapi sebelum kita nak cerita pasal video yang terkini beliau tu, kita nak mengimbau sedikit tentang Mat Sabu ni, tuan-tuan puan-puan sekalian. Mat Sabu ni merupakan satu figura yang boleh katakan sangat-sangat dihormati sebenarnya dalam PAS. Sangat-sangat dihormati, sangat disegani. Kerana ketika beliau dalam PAS dulu, beliau ni kita memang anggap sebagai seorang fighter lah. Seorang fighter yang tak pernah kenal erti jemu, erti mengalah, erti takut. Memang kental lah sebenarnya cerita. Memang kental gila. Dan begitu ramai sekali sebenarnya anak muda PAS pada ketika itu mengidolasi semangat juang Abang Mat Sabu ni secara asasnya. Dan oleh kerana beliau ni memang orang kata pak lawak dan sebagainya, jadi beliau ni memang sangat disenangi lah oleh para penyokong PAS pada ketika itu. Dan bila beliau mendapat jawatan Timbalan Presiden PAS ketika muktamar tahun 2011, kita beranggapan bahawa okey, fine lah, ini merupakan satu reward kepada Abang Mat sebagai satu penghargaan kepada usaha dia untuk berjuang menegakkan PAS ini sekian lama. Walaupun sedikit timbul kegusaran, takut-takut nanti apa pun jadi pada Tuan Guru Haji Hadi, PAS tidak lagi dipimpin oleh para ulama dan sebagainya, tapi itu belakang cerita lah. Okey, cuma kita nak cerita tentang Mat Sabu sebagai seorang fighter. Dan sayangnya Mat Sabu pada PAS satu ketika dahulu memang tak boleh nafikan sebenarnya, tau. Sampai Mat Sabu mengeluarkan satu ceramah yang mengatakan bahawa jangan tinggalkan PAS whatsoever happen sekalipun. Jom kita dengar salah satu ceramah lama beliau ketika beliau masih berada dalam PAS. Semua kita cinta kepada parti, cinta pada perjuangan, dan semua kita wakafkan diri dalam perjuangan ini. Kita menang kalah dalam pilihan raya, menang kalah dalam parti bukan jadi ukuran. Istiqamah mudah diucap, tetapi amat sukar dilaksanakan. Penulis buku Istiqamah dalam Perjuangan sekarang berada dalam UMNO. Sebab itulah, setia kita dalam parti ini seperti ibarat pucuk getih di dalam paku. Di tepi kubur si pokok berangan, hendak mati di hujung kuku, hendak berkubur di tapak tangan. Sekian, terima kasih. Wallahu alam, wabillahi taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu antara kenangan lama Abang Mat dalam PAS. Beliau pernah kata kalau satu hari beliau keluar daripada PAS kan, jangan ikut beliau, kerana masa itu beliau dah jadi tak betul. Itu kata-kata Abang Mat. Tetapi takdirnya Abang Mat keluar juga daripada PAS pada tahun 2015 selepas kalah perebutan jawatan Timbalan Presiden PAS pada ketika itu di tangan Ustaz Tuan, dan seterusnya menjadi Presiden Parti PAN yang ditaja oleh DAP. Dan selepas itu sedikit sebenarnya izah kekuatan yang kita nampak dalam Abang Mat ni makin lama makin tak ada. Makin lama Abang Mat ni semakin menjadi bahan lawak, bukan lagi sebagai seorang fighter tetapi jadi bahan lawak. Kegarangan beliau dah tak nampak, tau. Kekuatan dalaman tu dah tak nampak, kan. Dan walaupun beliau nak cuba tunjuk cengeng, nak cuba tunjuk garang dan sebagainya, tapi dia tak meresap macam dulu, tau tak. Tak percaya korang tengok satu video. Ini video ni popular, tau, dulu. Sangat popular. Tanya diri kita, apakah kita perjuang atau hanya bermain slogan untuk menyedarkan hati saudara kita di penjara sana. Chess, mari kita bangun. Chess, mari kita bangun. Siap cepat mic dulu, bang. Main-main. Itu penyanyi yang tapi itu pun kita tampak dia power kita tak. Nampak? Siap puak-puak ni buat parodi dia. Buat troll. Aduh.
Ayah sebenarnya lama ringgun di belum aja. Itulah dia bang. Kan? Dulunya Bang Mat ni memang kita rasa macam power gila kan. Macam orang respect gila. Tapi sekarang ni jadi bahan lawak. Jadi bahan parodi. Jadi bahan troll dia semata-mata. Kan? Tapi kita ingat itulah tahap paling rendah yang Bang Mat boleh. Jadi selain daripada bila jadi Menteri Pertahanan, Elephant Fight Elephant, Grassway Suffer lah kan. And then lepas tu bantai Bito satu dunia yang kita cuma ada 4 jet boleh terbang sebagainya. Benda-benda yang kita rasa macam ya Allah. Tak boleh masuk akal lah. Saya tak boleh masuk akal. Kan? Tapi kita ingatkan bila dia dah tak dapat jadi menteri lagi dah selepas kejatuhan Pakatan Harapan, dia insaf lah. Rupa-rupanya lagi teruk masalahnya. Okey, tak apalah. Kita tak cerita banyak. Kita nak mainkan video yang saya nak ulas sebenarnya, yang saya nak bagi reaksi. Pendek je video ni. Kan? Dia dibuat oleh Bang Mat selepas sejurus lepas Musa Aman dibebaskan daripada pertuduhan 46 kes rasuah. Berpunca daripada affidavit yang difailkan oleh mantan Pegawai Negara Tan Sri Gandhi Patail. Okey, Bang Mat memang tak puati, memang dia ingat waktu tu sistem kehakiman kita teruk sebagainya. Tapi tak apalah, kita tengok video dia tuan-tuan puan-puan sekalian macam mana rupanya. Ni. Okey. Juri petang kena dia 15 bulan. Curi duit RM2 di masjid kena dia 2 minggu. Kejap. Saya terpaksa puas. Okey. Yang ini yang kita rasa macam agak sedih lah bagi Mamat. Sebab dia nak bandingkan satu kes yang mendapat affidavit daripada Peguam Negara, mantan Peguam Negara, dengan kes-kes yang kecil. Jujur cakap lah bang kan, kes-kes yang kecil macam cuik petai ke apa-apa ni, ini lagi senang untuk dibuktikan sah, sebab dia blatant ni tau, depan mata kan, ada CCTV sebagainya. Tapi kalau kes yang terlalu besar macam ni kan, benda ni kena ada penyiasatan dalaman. Tak semudah ABC tau nak dakwa orang ni merasuah ke apa-apa ke, sebab banyak sangat benda yang perlu disiasat dan sebagainya. Dan kes Musa Aman ni masalahnya bukan satu kes yang kecil. Tak apa, kita tengok, kita baca, kita tengok lagi. Curi Milo kena jail 12. 46 tuduhan bekas Ketua Menteri Sabah ditarik balik segala tuduhannya. Tak tahu kenapa Bang Mat ni. Itulah yang kita cakap. Dia nak bandingkan kes Musa Aman yang mendapat affidavit Peguam Negara tau. Affidavit Peguam Negara bukan kecil anak, besar. Mantan Peguam Negara kot. Besar tu tak dia punya, orang kata apa? Kisah dia ni, kena ikutkan. Bukannya kecil anak tau, affidavit ni. Bukannya semudah itu nak bagi satu affidavit untuk menyatakan bahawa okey dia ni memang ni tak ada kes dan sebagainya. Dan oleh kerana benda tu besar, benda tu memang terus boleh dijadikan sebagai consideration oleh hakim. Tahu tak? Dia bukannya macam semudah kita nak dakwa orang sebab curi RM2 ke curi Milo ke apa-apa ke. Sebab Bang Mat ni seorang pengalaman tau. Jadi MP berapa lama dah? Jadi presiden, pernah jadi menteri pun. Jadi kata-kata Bang Mat sebenarnya kan, dia mengundang kepada subjudis lah. Dia mengundang kepada menghina mahkamah tau. Dia mengundang kepada menghina mahkamah kerana seolah-olah macam memperlekeh dan mempertikaikan keputusan mahkamah sebenarnya. Yang itu tak sepatutnya berlaku lah. Tak sepatutnya berlaku. Dia kena kaji dulu fakta kes baru boleh sembang. Tahu tak? Unless lah kalau dia tu memang dah ada 25 saksi. 25 saksi yang telah dibawakan oleh pihak pendakwa. Tengok-tengok pihak peguam bela minta representation daripada pihak pendakwa untuk gugurkan kes. Pendakwa raya boleh setuju. Benda tu pelik. Jarang jadi tau pihak pendakwa bersetuju pihak peguam bela untuk mengemukakan representation untuk menggugurkan kes. Itu yang berlaku dekat kes Lingguan Eng. Dan bila peguam negara, bila orang kata apa, pihak pendakwa
dah mengemukakan untuk menggugurkan kes dan sebagainya, dan hakim terpaksa oblige, terpaksa ikut. Tak boleh buat apa. Dan dalam kes ini, pihak pendakwa telah mengemukakan permohonan untuk gugurkan kes ini kerana affidavit tersebut. Affidavit ni lagi strong berbanding dengan kes Lingua Eng. So kita pelik juga nak tanya Kak Bahamat. Dia nak buat greng-greng-greng-greng macam tu kan. Dia nak bising pasal kes Musa Aman. Kenapa dia tak bising greng-greng-greng-greng-greng? Cerita pasal kes Banglo Lingua Eng yang digugurkan macam tu je. Ha, sama juga kisahnya. Jadi itulah kita sesedih sebenarnya. Orang yang pernah kita respect gila dalam PAS macam Mat Sabu ni, dia boleh jadi macam tu. Main gitar macam taklah. Tak boleh buat apalah. Cuma kita doakan je lah Mat Sabu ni kembali diberikan kekuatan, izzah dia untuk berjuang Islam sebelum saatnya Allah menutupkan matanya pada satu hari nanti. Itulah kita harap. Kita doakan baik-baik je lah ya. Jadi insyaAllah video reaction kita habis di sini. Dan terima kasih kerana menonton. Teruskan subscribe dan juga menonton video-video saya di channel YouTube saya dan juga di page FB saya, Al-Hajari Studios, insyaAllah. Minta maaf atas segala silap. Kita jumpa lagi dalam video-video saya yang akan datang. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye dan jumpa lagi.